Dan kita teruskan agenda kita yang kedua iaitu slot yang kedua yang berkait dengan kompetensi GPM pemangkin kecemerlangan PSS dan bagi berkongsi ilmu saya dengan sukacitanya mempersilakan yang berbahagia profesor Madiah Dr. Nuraini binti Muhammad Noh untuk naik ke pentas. Ya, terima kasih uh, Prof kerana sudi hadir. sehat Prof eh? Okey, jadi pagi tadi Frost uh, memang daripada Upsi Tanjung Malim atau pada uh. stesen persinggahan. Sebenarnya. Oh, ada stesen persinggahan. Umur dah macam umur saya ni kena banyak kali singgah baru nak sampai sini. Uh, ya. Yeah. Saya jatuh. menginap di uh, Hotel Syum Malaysia. Okey, terima kasih. Saya ingat kata nak bagi tabit spring kalau dress <laughs> awal pagi daripada Upsi ya. Yeah. Uh. Ah, uh, tuan-tuan dan puan-puan Alhamdulillah pada pagi ini kita bersama dengan seorang cendekiawan kita iaitu Profesor Madia Dr. Noraini binti Muhammad Noh asalnya orang Tanjung Karang kira jauh lah ni ya eh? Jawa Oh Jawa ya Ya tapi saya bukan Jawa Okey baik uh, Di mana pada hari ini uh, tetamu kita ini akan membicarakan tentang tentang kompetensi GPM pemangkin kecemerlangan PSS dan sebagaimana kita sedia maklum dalam SPI bilangan 3 2005 bertarikh 18 Julai 2005 di mana uh, GPM ini tadi uh, telah diangkat bagi membantu sekolah dalam merintiskan mengangkat martabat PSS di sekolah-sekolah dan kita juga sedia maklum bahawa antara yang perlu digalas oleh uh, GPM ialah mengurus pengurusan pentadbiran, organisasi bahan, kemudian tu galakan membaca serta literasi maklumat dan ini adalah antara tanggungjawab AGPM kita dan sebelum itu juga kita berkenalan sedikit dengan yang berbahagia profesor kita di mana beliau anak Tanjung Karang Selangor dan mendapat uh, pendidikan saya terus kepada pendidikan yang lebih tinggi lah, iaitu CJ Teknologi Pendidikan daripada USM, seterusnya menyambung pelajaran dengan ijazah Sarjana Muda Teknologi Maklumat daripada UPSI dan menyambung pengajian dalam bidang Sarjana Pendidikan Multimedia, juga daripada UPSI dan seterusnya PhD dalam bidang Pendidikan Sumber dan Teknologi Maklumat dari Universiti Kebangsaan Malaysia jadi sebahagian besar dunia pendidikannya dia telah daripada UPSI maka sirih pulang ke gagang beliau kembali ke UPSI sebagai tenaga pengajar dari tahniah diucapkan dan di atas kepakaran yang ada itu marilah sama-sama kita berkongsi maklumat tentang uh, kompetensi GPM pembangkin kecemerlangan PS dengan segala hormat dipersilakan profesor Nurani untuk berkongsi ilmu dipersilakan Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis Tuan Adam bin Abdul Malik Yang saya hormati Barisan pegawai-pegawai BT -pegawai Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Sembilan Pegawai-pegawai uh, uh, Daripada Pusat Kegiatan Guru Seterusnya uh, guru-guru perpustakaan media yang diraikan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Menggeletar juga ni. Walaupun dah tua, menggeletar juga. Eh depil bercakap depan ramai audiens. Okey, alhamdulillah syukur kehadrat Ilahi. Okey. Uh, kerana dengan limpah kurnianya dapat saya menjejakkan ke dalam auditorium ini bersama dengan adik-adik semua uh, saya boleh panggil adik ya sebab GPM ni mesti muda-muda ya saya lagi setahun-tahun depan nak pencen ya jadi uh, alhamdulillah ya saya diberi peluang untuk bersama dengan tuan-tuan untuk berkongsi sedikit ilmu yang ada pada saya daripada perspektif luar okay. kalau nak bercakap tentang konten uh, pusat sumber konten BTPN saya kagum dengan puan Fazliatun saya rasa kerdil sebab semuanya ada di tangan dia semua data ada tangan dia sampai saya rasa tenganga kenapa sebab kalau saya nak buat research saya tak ada data saya rasa data itu hanya uh, untuk kegunaan dalaman okay? so barulah saya tahu uh, berapa yang yang 5 bintang dan sebagainya okay? so insyaallah kita berkongsi se seadanya ya yeah? sama-sama ya yeah? okay? Uh, tanpa membuang masa saya nak Uh, mulakan uh, bicara kata saya iaitu berkaitan dengan kompetensi guru perpustakaan media pemangkin kecemerlangan pusat sumber sekolah tajuk macam he, macam berat sangat kompetensi saya bubuh je berat sebenarnya dalam tu kita buat santai-santai je ya kenapa ya saya tak nak eh, saya tahu ya dekat sekolah stres dengan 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 uh, tugasan dan sebagainya so hari ni kalau boleh saya nak Uh, rendahkan sedikit ya. kalau tadi Puan Fazlulatul meletakkan uh, apa yang cikgu perlu buat mungkin dah tak selera nak makan nasi kat luar pun tak dimakan tadi so kita cuba tengok saya guna uh, approach yang lain sedikit ok uh, saya nak ucapkan sekalung tahniah dan syabas kepada barisan guru perpustakaan media ya buku kita punya oh tu tak warna ya hitam putih tak apa conventional okey penat buat lipstick malam tadi kan tak apa okey sekalum tahniah dan syabas kepada palisan guru perpustakaan media dan jawatan kuasa tepuk diri sendiri pihak pentadbiran pihak pengurusan bahagian teknologi pendidikan negeri Sembilan negeri sembilan dan juga masing-masing negeri masing-masing pusat kegiatan guru kerana komitmen yang tuan-tuan dan puan-puan telah berikan meletakkan eh, telah meletakkan PSS pada kedudukan yang ada sekarang tepukan untuk diri anda ya tak ada siapa nak te bagi tepuk kalau kita tak syok sendiri kita kena syok sendiri tuan-tuan ya kita syok sendiri okey Rata-rata uh, kalau kita pergi mana-mana sekolah memang mesti ada pusat sumber satu B ke tiga B ke satu bangunan ke memang ada besar kecil tak penting yang penting fungsi Okey fungsi so kita dah kalau saya kenapa saya kata syabas semua tuan-tuan telah meletakkan ya, telah membawa pusat sumber ini kepada uh, bibir uh, pengguna. Eh, ya, boleh bercakap. Apa itu pusat sumber semua tahu. Okey. Cemerlang dari aspek keceriaan. Keceriaan PSS. Saya rasa kalau kita ya tuan pengerusi saya kata kalau kita pergi ke PSS, sekolah tak ada yang meja tak berlapik. Ha. Kalau itu kalau maaf cakap ya, kalau sekarang kalau guru penaras GPM ni lelaki pun nak meropol juga. Habis isteri dipaksa suruh buat menjahit buat ropol. Ya pada zaman dulu kalau zaman dulu kala saya sebenarnya ialah ex GPM last kali pada 2004 pada tahun 2004 saya uh, uh, apa tu saya masih lagi GPM baru tu baru saya bergerak masa tu saya dah ada master dah ya saya cuma dah uh, tapi di sekolah saya ada master uh, masa saya GPM tu saya sambung buat master dan pada masa tu pertandingan PSS tu macam Paul Fazlul Kuntun katalah masa tu pusat sumber bukannya eh sorry masa tu uh, bilik perpustakaan bukan pusat sumber ya keceriaan ya saya memang perempuan tulin. nak cantik aja gaji kecil so macam mana nak cantik selongkarlah dalam rumah mak saya tu mana-mana langsir yang nak pakai ha? Apa-apa kain-kain Boleh bawa Bawa Bunga yang kat rumah tu Yang datang Bawa tak, Kalau kat pusat sumber jadi Cantik ya? Kenapa tujuannya Sebab pada masa tu Kita stres Dapat tugas sebagai GPM Kita rasa macam Dah nak mati dah macam-macam Hari-hari nak proses buku Hari-hari pergerakan buku So apa yang saya buat Saya kena cantikkan Pusat sumber saya Supaya saya rasa Saya seronok Okay Itu je Tapi kalau tengok hari ni Tuan-tuan ya kerusi pun dia nak letak reben Eh? Tak apa tuan-tuan, orang nak kata kita syok sendiri tak apa. Itu tempat kita. Okay? Yang keduanya, uh, tentang kecemerlangan dan sebab pengurusan PSS. Saya tahu tuan-tuan, macam puan tadi kata, puan tadi kata, uh, file. Masa zaman saya dulu, kalau file, memang tak ada. Bila ada pertandingan, masa tu baru wujud fail, foul timbul. Yang penting, ada label kat tulang. Dalam tak ada. Itu dulu. Takkanlah sekarang dah 19 tahun sayang. 19 tahun you nak guna style saya dulu-dulu kan? So of course, kita dah perlu bergerak lagi ke atas tapi saya pasti memang tuan-tuan hari ini memang mengamalkan uh, strategi pengurusan yang baik. Ada banyak fail yang yang relevan dengan uh, tugas-tugas tuan-tuan. Okey, kalau tak fail pun mesti ada folder, okey? Sebab tujuan fail tu ialah apa? Tujuannya senang, nak cari maklumat tu kat mana, ya? Yeah. Okey, yang seterusnya tahniah juga ke atas program NILAM. Ya, yeah. kita saya rasa dah 19 tahun lebih, eh, ya, hampir 20 tahun program Nilam ini berjalan. Dan saya rasa dia dah kukuh, dia dah boleh bergerak dengan sendiri. Ya? Kalau orang tanya apa itu pusat sumber, dia dah jawab. boleh jawab Nilam. Apa itu Nilam pusat sumber? <laughs> saya marah dengan student saya. Kenapa? Sebab itu je dia tahu. Tapi sebenarnya, ya, galakkan membaca ni dah dah saya rasa dah lah sejauh peratus dibudayakan secara semula jadi. Ya, dua minggu lepas bila saya balik ke kampung dekat rumah, ya, rumah uh, bapa saya, saya tengok anak saudara saya menulis. Buat apa tu dik? Ya, umur yang umur yang dah lima ada, ya, buat apa tu dik? Dia kata, "Ini nak isi buku nilam." So dia ambil yang surat khabar harian ke apa tu, dia catat. Maksud dia Alhamdulillah program nilam tu berjaya. Ya, cuma mungkin a uh, berapa persen pelajar tu kena arah tu biasalah manusia kan tak semua minat membaca. Eh, kita kena faham tu. Kalau dulu masa zaman saya, ini cukup cukup terang ya. Cikgu, kita manusia ada zaman-zamannya yang memang kita teruk ya, ada zaman-zamannya yang kita boleh naik kan. So masuk dia dulu, saya train dulu. I ini 1 2 3 4 5, ini ada potensi untuk menang untuk pertandingan. Arah dia untuk baca je Banyak buku surat je Yang lain tu kita nak gaduh beli buku dulu Nak gaduh, apa gaduh nak kena beli buku Nilam ha, Sampai kita buat apa Dulu tak ada buku yang standard Dulu Photostat Buat buku ha, Beli jadi isu okay. Tapi sekarang Alhamdulillah Benda tu dah jadi biasa So ini adalah sumbangan yang telah tuan-tuan beri. Jangan kata tuan-tuan tak ada buat sumbangan. Ini sumbangannya. Okey. Baik. Berdasarkan uh, Scholastic Library Publishing, dia kata pusat sumber sekolah tu jantung kepada pendidikan abad 21. Hari ini kita bercakap abad 21, abad 21. Tak apalah, saya pun ikut juga lah. Ya? Abad 21. Baik. Jantung. Apa ah, maksud jantung? Jantung ni fungsi dia sangat penting dalam badan kita dia akan pam darah ke seluruh badan so analogi macam tu maksud dia kalau di sekolah kita betul lah tadi puan haslinton kata sebagai pemimpin kurikulum tetapi betul tadi cikgu kata tak letak pun yang pergi jadi pemimpin PK1 kita uh, pemimpinnya ketua penitia tak libatkan masa zaman saya dulu diletakkan sebelah selaras sebagai SU curriculum ya eh, eh, uh, selaras dengan SU curriculum jawatan kuasa itu so maksudnya tak kisahlah tuan-tuan dari segi apa pun itu atas organisasi tetapi uh, fungsi dia kalau kita digest insyaallah kita memang memang akan menerajui ataupun membimbing ke arah peningkatan curriculum Okey, Baik, so kena ingat pusat sumber sekarang bukan lagi tempat sunyi tetapi pusat aktiviti. Okey, nampak macam simple tetapi sebenarnya sebenarnya ini adalah satu perkara yang kita kena ubah. Ya, yeah. kalau kita mungkin kena buat ni ruang bercakap, ini ruang untuk senyap. Kayak macam tu. Ya, yeah. kalau dekat universiti pun sama. Untuk perbincangan dia ada satu bilik perbincangan ya, untuk membaca bilik membaca. So mungkin dekat sekolah pun buat macam tu. Ada satu ruang perbincangan tertutup kalau dia berbincang sekalipun kita tak ganggu pengguna yang lain. Baik, persoalannya. Adakah anda, adakah kita, adakah anda lah sudah berpuas hati dengan kecemerlangan PSS? Kecemerlangan yang saya cakap tadi tu umum, ya. Untuk sekolah anda, ya, sekolah kita. Ya, kita tak boleh bandingkan Sekolah kita dengan sekolah orang lain Sebab berdasarkan kita punya Fizikal, uh, teknologi dan sebagainya So kita kena bandingkan dengan apa? Dengan peranan fungsi PSS itu Adakah kita dah memenuhi ke belum? So Seterusnya Cukup ke dengan melestarikan apa yang ada Atau mungkin kita perlu Melangkah ke arah yang seterusnya Maksudnya, kalau kita dah pernah menang PSS Cemerlang pada tahun 2010, adakah cukup untuk mengekalkan kelas itu ataupun kita kena perlu berubah? Tuan-tuan rasa? Kita perlu berubah. Kerana apa? Kerana tuntutan. Eh, tuntutan tu, tuntutan dalam pendidikan tu pada zaman saya pada tahun 2000 uh, tahun 2004 ataupun pada tahun 2010 kita lebih kepada kognitif ya yeah? kognitif dengan behaviorist ya yeah? pembelajaran berasaskan kepada kognitif behaviorist tapi sekarang konstruktivis konstruktivis social maksud dia pembelajaran itu dibina lebih kepada berpusatkan belajar so keperluan itu berbeza so kita PSS, kita GPM kena fikir macam mana nak inline. Kita kena inline, kena selari dengan dengan kehendak tadi tu. Kehendak uh, uh apa tu? pendidikan. Ya tuan-tuan bayangkan ya macam uh, uh, puan Fazla cakap tadi ya. Uh, kalau kita mengajar secara lama tak guna besok uh, tak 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 dedahkan dengan kemahiran-kemahiran uh, besok pelajar-pelajar kita uh, kemahiran nak cari maklumat pun tak tahu, nak nak hantar email pun tak tahu. Okey. Baik saya patah balik. Saya tak boleh merewang-rewang. Masanya pendek kot ni. Okey. <laughs> Baik, so bagaimana nak tahu? Tuan-tuan, kita punya cemerlang tak cemerlang. Kita kena buat refleksi. Eh, refleksi, refleksi tu dalam PNP. Dalam pengurusan, dalam uh, pengurusan SS, kita juga boleh buat refleksi. Apa yang kita nak reflect? Small small part, ya. Mungkin kita nak buat refleksi atas nilam. Kita nak buat refleksi atas penggunaan uh, penggunaan dan penyaman bahan. Kita nak buat refleksi uh, untuk uh, uh, BIM apa tu kolaborasi dalam pengajaran. So kita kena dan kemudian kita tuliskan duduk dengan jawatan kuasa tulis apa kekuatan apa kelemahan dan uh, uh, mengapa cikgu tak masuk apa saya perlu buat bagaimana mengatasi kalau kita tak buat refleksi tak boleh ya kita tak kena re buat refleksi sebab daripada refleksi kita akan cari penyelesaian dan kita buat penambahbaikan melalui kajian tindakan okey baik dia bercakap tentang kajian banyak kajian-kajian tentang pusat sumber ni sebenarnya tetapi banyak kajian-kajian tu di luar negara di dalam negara ni sedikit sangat kalau nak cari research tentang PSS susahnya ada tapi tahun 2000 tahun 2000 tahun dia tak terkini saya rasa tuan-tuan kena mengamalkan Uh, kena buat research lah kena buat research and share your finding okey ada saya saya rasa uh, pelajar saya Yang berminat dia buat research tentang keberkesanan uh, apa uh, tempahan bilik cikgu Izudin mana cikgu Izudin tahniah ya yeah. ada dalam ni saya rasa ha. oh ya yeah, itu cikgu Izudin master dalam uh, uh, Dr. buat uh, tesis di bawah saya uh, keberkesanan tempahan bilik di sekolah dia buat satu sistem untuk tempah bilik maksudnya kita tempah bilik tak payah lah pergi pergi SS isi borang uh, duduk sambil orang kata sambil makan kat kantin tu boleh online sekali okay. so itu dia uh, kajian dia okay. so saya buat kajian berkaitan dengan Uh, ps uh, penggunaan dengan gpn okey salah satu sampelnya ialah murid saya tanya pada anak-anak apa yang tak uh, you faham tentang pss best ada aircon eh jangan ketawa maksudnya kita dah berjaya sebenarnya apa memberi satu tempat yang kondusif kepada pengguna menyebabkan dia rasa seronok the one is best dia kata Good. Kedua, dia kata boleh pinjam bahan. Okay, biasa. Pinjam buku. Yang ketiga, boleh baca buku. Maksudnya, dia tak lari dengan buku. Ya. Tetapi ada satu perkara ni, cari maklumat. Saya kata, ada tak you pernah cari maklumat? Dia kata, uh, ada, adalah. 10% saja yang mengatakan cari maklumat. So, kena ingat, buku ialah salah satu sumber maklumat. So ada banyak lagi maklumat-maklumat lain, lain di sini. So so saya nampak di sinilah kita kena yang saya kata kita kena have to go the next level, eh, aras yang seterusnya. Okey? Baik, saya juga ada buat kajian tentang eh uh, berkaitan dengan guru, ya. Yeah? Penggunaan tentang PSL. Saya nak tahu daripada cikgu-cikgu. Kenapa cikgu-cikgu yang uh, saya random ya, eh uh, beberapa buah, cikgu daripada beberapa negeri negeri saya tanya satu perkataan daripada cikgu apa yang cikgu tahu tentang PSS nilam saya dah kata memang nilam tu saya kata saya marah kenapa nilam ialah nilam tu salah satu salah satu ya okey yang kedua dia kata bilik mesyuarat bilik mesyuarat yang ketiga dia kata ladap. Bilik ladap. Okey. Maksudnya kita dah berjaya dua benda tu. Program nilam tu dah memang di hati guru-guru. Semua guru-guru tahu bahawa nilam ialah PSS PSS nilam. Tetapi bilik mesyuarat, bilik ladap tu dia datang ke, ke PSS tu sebab mesyuarat. Ha, itu dia tak nak. Tetapi di sini bagusnya ialah kita berjaya memaksimalkan perkhidmatan tempat. Itu kita percaya. Okey. Seterusnya pinjaman alat. Okey. PNP bawah daripada 50% yang menggunakan secara langsung ataupun um, secara maksima PNP 40%. Pusat maklumat 30%. So, dua benda ini adalah satu yang saya rasa perlu dilihat semula. Kenapa ia tidak excellent, tidak tidak menyelah ya, pembelajaran dan pusat maklumat. Okey. Maksudnya dari segi kefahaman guru. Baik. Bila saya buat kajian tentang guru ni, saya tak buat kajian tentang guru, ya. Biasanya bila saya edar soal selidik ya? tuan pengerusi puan Fazlatun, sorry. Apa tu saya bila saya edarkan soal selidik cikgu ni baik hati. Dia dah terbiasa kot. Arahan kalau soal selidik jawab 4 5 4545, ya, 4 5 4 Gila kau nak bawa satu dua Nampak tak pandai ha, Macam tu So memang cikgu ni baik-baik semua Akan letak Letak soal soal -so dia apa pun dia akan buat empat lima Sama ada dia nak membantu Orang yang menyelidik Ataupun dia malah baca Empat lima, empat lima, empat lima, empat lima So data tu semua cantik Penggunaan tinggi saja Okay Saya pun bukan tak puas hati bukan tak percaya saya percaya tetapi uh, biar research itu uh, apa uh, apa namanya uh, lebih valid saya buat triangulasi saya temu bual daripada sampel saya ambil keluar 10 uh, 15 orang saya bual-bual mula-mula cover cover uh, orang kata uh, cakap tu elok-elok Eh pakai pakai lama-lama kita korek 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 dia pun keluarlah diri dia sebenar jarang masuk dia kata. Kalau ada pun waktu meeting. Okey. Ini cikgu ini sebenarnya. Okey. Uh, kemudian dia kata tak sempat. Kalau bawa PNP ke, ke, ke kelas takut syllabus tak habis. Okey. Ini adalah ayat-ayat yang biasa yang mami bukan biasa maksud dia bila berulang-ulang kali saya keluarkan ayat nilah ya. Yeah. okay. ada yang kata lama tak pergi. Masuk tu cari bank cari untuk uh, rujukan bank soalan. Eh? Maksudnya di situ uh, dia hanya fikir mengajar exam, mengajar exam, exam mengajar itu aja. Okey, cari eh. bila cakap exam mengajar mengajar exam ni saya teringat Prof VLE. Saya kata ada guna sebab kita letak soalan kat situ. Saya kenapa mesti nak letak soal, soalan? Kenapa mesti kaitkan exam dengan Prof VLE? Eh? Tak apa, nanti saya tu, tu kata Puan Mazlin, saya boleh jadi singa kalau cerita pasal pasal Frog VLE. Okey. Padahal saya orang luar je Okey, kemudian seterusnya tentang promosi. Saya tanya, ada tak PSS buat promosi? Ada. Biasanya dia dalam perhimpunan. Okey, good. Okey. Promosi buku baru? Ada. Tapi biasanya dipamerkan dalam pusat sumber ini memang biasa dalam pusat sumber dalam kaca kunci keselamatan eh hello kalau kita nak pergi ke, ke, ke kedai nak beli baju you just imagine ini new arrival tengok you rasa you nak orang nak beli ke this is culture yang kita kena keluar saya pernah pergi saya pernah pergi sebuah sekolah di Kelantan masa zaman saya uh, jadi GPM dulu ke Kelantan sekolah tu daif okey sekolah tu daif bukan daif maksudnya PSS kecil ya yeah. datang situ tak ada bagi duit sumbangan tak ada sampai kat sana dia layan kita tuan-tuan tahu tak PSS dia memang kecil lah satu bil je yang dengan kerusinya kerusi budak sekolah je bukannya kerusi yang kita berebenropol lepas tu dia punya parking Parking kereta ada lima Cikgu, cikgunya tak pakai Even guru besar pun tak pakai Digunakan sebagai ruang untuk membaca Bawah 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 apa? Bawah tangga letak buku. Kita cuma letak majalah-majalah buruk je kan. Dia buku. Kita terpegun macam mana? Tak hilang ke? Tak. Macam anak kita lah. Kalau misalnya rumah kita letak pasu-pasu letak apa tu uh, uh, i mean kristal uh, ha, ada kristal ke pasu-pasu biasa ke pasu air hitam ke letak situ dah biasa ada dia heran tak tapi kalau pergi rumah orang kalau rumah kita tak ada semua nak dipegang betul macam tu juga ya yeah. so macam itulah cikgu sekolah tu mempromosikan dekat luar mungkin hari pertama hilang hari kedua hilang hari ketiga tak ada dah dah jemu dah So itulah sebenarnya yang kita kena pergi the next level. Ya. Yeah? So bukan bukan ya saya tahu semuanya tuan-tuan buat tapi di PSS. Saya nak keluar daripada PSS. Okey. Seterusnya bahan digital. Dia kata ada dimaklumkan. Tapi kalau promosi masuk bilik guru tu tak adalah. Tuan-tuan, hari ini kita ni saya kata kebanyakannya semakin Bukanlah kata malas kita sibuk kan kalau boleh ya kalau saya pergi rumah anak saya dekat Putrajaya tu dekat persin-persin tu yang saya rasa saya boleh ke bulu kalau, kalau duduk situ saya kena bawa makanan mak cik biasalah kan mak cik mak cik mak cik ni datang kena bawa makanan takut ke bulu ya tapi dia kata buat apa beli mah bawa mah dia kata eh, nanti tengok WhatsApp group WhatsApp dia akan upload Hari ini ada makan ini Oh you order Dia akan hantar So why not kita PSS Macam itulah promosi Sekurang-kurang promosi Apa yang ada dekat PSS itu Bawa ke, ke bilik guru Macam kita tengok katalog Tapawai Duduk-duduk selak-selak Tak beli tak apa tak pinjam tak apa. Sekurang-kurang tahu. Okey. Baik. PNP Dia pun kata jarang mengajar Kalau ada pun dia kata pinjaman buku Bawa baklon bawa ke kelas ya. Kemudian Saya kata ada tak JPM bantu Ataupun jawatankuasa kuasa bantu untuk nak design RPH Tak Buat RPH tak adalah Dia kata kalau tanya pasal pinjaman alat tu adalah Okay Baik, kita saya tanya lagi ada tak boleh you mengajar dekat kelas lepas tu kita benarkan pelajar mencari maklumat ke PSS mana benarkan tak boleh pergi PSS seorang seorang itu pun saya rasa kena difikirkan semula sebab kalau kita buat aktiviti dekat kelas kalau ikut saya ya kalau ikut saya itu baru student centered dan active learning dekat kelas student buat dia kan dalam group okey yang group lain dia kena duduk contohnya dekat de, buat dalam kelas tu Mungkin, Sorry katakan lima orang uh, tiga orang berbincang yang seorang tu pergi dekat PSS cari maklumat yang seorang pergi dekat uh, guru lain untuk dapatkan maklumat barulah active learning eh maksudnya kita kena bergerak yang ke situ eh? ke arah tu eh? tetapi kalau PSS itu hanya dibuka waktu waktu apa namanya uh, untuk pelajar tu hanya waktu rehat memang orang kata nak ke arah 21st century punya skill tu susah agak susah okey tapi buku cantiklah tersusun cantik je macam tu okey baik itu tentang guru baik saya buat kajian juga tentang GPM guru perpustakaan media okey ini saya tak saya tak guna apa tentang penggunaan frog VLE. Pengetahuan tentang frog VLE tinggi. Good. Uh, tahap kemahiran penggunaan tinggi. Pengetahuan tentang ICT tinggi. Hebat GPM ni ya. Bila sampai tahap penggunaan apl nak aplikasi dalam PNP rendah. Sebab dia pun macam cikgu biasa juga sebo tak cukup masa dan sebagainya ya tak cukup masa ataupun mungkin uh, capaian internet dan sebagainya lah itu alasan-alasan uh, yang kita guna okey bila saya cek, uh, tadi uh, puan fazilatun kata Frog vle akan ditiadakan saya sedih dia macam nilah bila ada isteri pertama tu tak kisah bila dah tak ada rindu besok tuan-tuan baru tahulah ha ada ada frob bi tak nak pakai. Besok satu ketika dah tak ada, ah ha, barulah. Dulu masa ada frog bi senang ha. ha. besok gigit jari masing-masing telefon puan Fatimah Zaitun janganlah tarik ya. Yeah. Okey, yang keduanya. Kajian tentang PAK21. Pengetahuan pun tinggi. Kemahiran penguasaan PSS tinggi. Yang tadi tu tahun 2017 ya. Ini tahun 2018. Uh, pengetahuan ICT tinggi Tahap penggunaan aplikasi sederhana Dan tahap kesediaan jadi ejen perubahan adalah sederhana So saya nak fokus pada ejen perubahan So tuan-tuan ialah sebenarnya ejen perubahan Salah satu ejen perubahan di sekolah yang bantu menyebarkan ataupun yang yang membantu sekolah uh, untuk apa mencemerlangkan sesuatu program ya selain daripada banyak kalau kita kata ejen perubahan banyak dekat sekolah ya uh, pentadbir PK1 uh, penetia so GPM adalah salah satu adalah salah seorang ya daripadanya tapi kita dalam skop kita lah ya. so ini rumusan yang saya peroleh masa tu So apabila guru GPM yang kurang kompeten maka kurang promosi yang berterusan. Latihan yang diadakan oleh GPM tidak mengikut keperluan Kurang berlakunya pujukan secara individu Kurang menjadi role model kepada pengguna Dan tidak membantu kepada pembudayaan ICT Sebab kita rasa biasanya ICT itu GBB Tuan-tuan, adik-adik Ya kita kena ingat saya saya tak tahulah saya mungkin mungkin saya agak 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 kontra dengan orang-orang dengan uh, uh, bahagian teknologi pendidikan ataupun PKG bagi saya kita ni sumber sumber tu apa digital and non digital takkan kita nak tak ambil tahu langsung tentang ICT ICT tu GPB lah taklah dia punya program no kita kita and kita tugasnya apa kita akan diffuse kita akan sebarkan so kita kena bantulah GPB mungkin GPB on technical side kita daripada dari segi context of sumber dia ya technical okeylah mungkin GPB ya kita kena kena collaborate lah tak boleh lah orang kata you you punya ai punya macam tu so susah macam tu okey so ini antara uh, dapatan saya pada 2017 okey 2017 saya baik persoalannya Adakah GPM yang GPM yang ada di dalam Dewan ini dan yang di luar sana, ya, berupaya menjadi pemangkin yang aktif dalam mencemelangkan kecemerlangan PSS, ya, ini persoalannya. Saya rasa, insyaallah, baik. Kalau bercakap tentang pengurusan, kita nak kecemerlangan PSS ya of course kita berpandukan kepada pengurusan ya buku panduan ini yang tuan-tuan yang tuan-tuan puan-puan uh, gunakan ya tadi saya pun terperanjat juga ya dalam slide saya kata ada 19 tugas kalau saya tahu saya telefon puan Fazlatun dulu 19 ketiga 19 tak apa 19 saya tahu 19 tu sepatah uh, apa tu puan puan kata itu semua pun dijumukkan dalam dalam tiga tu ya. ada sembilan belas. Dan saya tahu dan saya yakin dan saya pasti tuan-tuan memang hebat dalam pengurusan organisasi bahan, galakkan membaca literasi excellent. Saya tak risau. Saya tak berminat nak mengurus nak menyentuh tu. Okey. Apa yang saya nak sentuh ialah perkara yang ke-10. Bekerjasama dengan guru dalam pelaksanaan pengajaran pembelajaran Berasaskan sumber secara kolaboratif Tuan-tuan Mari kita dig dalam-dalam Apa dia nak sebenarnya Apa fungsi kita sebenarnya okay? Baik Kalau kita lihat Kita bukan saja setakat Bantu cikgu pinjam alat Ruang Ataupun bantu guru nak bina alat Ya itu betul Itu pada tahun 2004 dulu sekarang pun ada lah takkan tak ada ada tetapi sekarang kita lebih ke depan kita nak bantu guru nak design pengajaran kita bantu guru itu lah macam tu puan saya nak kena ada 80 cikgu takkan saya nak nak design satu-satu itu tak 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 mampu bukan kita kena smart kita kena smart kenapa sebab sekarang PAK21 punya learning environment uh, approach yang digunakan berbeza dengan conventional. So, salah satu sebab kita ialah apa uh, pembekal kepada maklumat pakar sumber tadi. So, kita kena expose kepada mereka what is blended learning, what is flip classroom, bagaimana nak, uh, pembelajaran authentic learning dan sebagainya. So, mereka tak tahu, dia nak dapat dari mana-mana tidak ada kursus. Dia kursus last kursus dulu masa dekat maktab, dekat universiti. So kita yang akan bawa maklumat daripada luar ke dalam. Kalau kita tak mampu, kita boleh panggil apa? pakar-pakar lain ke dalam untuk share the knowledge. Okey? Baik. So bagaimana? Okey, kita nak bantu. Okey. Kita sebagai GPM ni perlu bijak untuk menterjemahkan aktiviti-aktiviti PAK21 kepada aktiviti yang boleh dilaksanakan oleh PS, PSS. So, so kita tak terjemahkan. Tapi terjemah itu melalui apa? Melalui aktiviti. Supaya anak-anak kita akan dapat kemahiran-kemahiran yang diperlukan dalam PAK21. Okey. So saya ringkaskan ini ya. Kita tengok di sini. Okey. Ini PSS. Alamak. Ini PSS. Point. pointer saya pun tak bawa. Okey. Ini PSS dan uh, yang hijau tu ialah pembelajaran-pembelajaran. Okey. Face to face yang G tu ialah guru, murid itu masa PNP dalam kelas, face to face and uh, murid masa face to face dan N tu ialah non face to face. Maksudnya pembelajaran di luar bilik darjah. That's why LMS tu, Learning Management System tu akan park di situ. Maksudnya dia boleh digunakan semasa PNP dan di luar uh, PNP masuk kelas. Ya? Itu saya sedih. Kenapa tak pakai uh, apa? Tak pakai uh, sebenarnya tuan-tuan tahu tak fungsi bukan fungsi lah. Maksudnya sifat LMS tu, frog tu. Dia macam bakul je kan? Kalau tuan-tuan isi apple, apple lah kalau tuan-tuan isi coklat, coklat lah, betul? Okay, dia bantu kita. So, dekat sini ni, untuk PAK 21, kita ada beberapa contoh kat sini ni. Ya. flip uh, classroom, pembelajaran teradun, itu pendekatan yang kita boleh guna. Okay. So, kita tahu bahawa untuk PAK 21, kita perlu ada kemahiran ini. Pelajar-pelajar perlu mahir dalam komunikasi. Apa? Uh, ada 4C, 4C kan? Okay. So, untuk komunikasi, Okay, so apa PSS boleh bantu? Apa PSS boleh bantu? Kita biasa komunikasi tu verbal, okay betul. Itu tak masalah. PSS bolehkan sediakan tempat untuk berforum, tempat untuk uh, bercerita. Saya rasa tu semua orang ada platform untuk bercerita. Itu fine, tak masalah. Yang kita sekarang ni risau ialah komunikasi secara maya, email. So Mungkin PSS boleh fikirkan sesuatu. Contohnya, ini contoh ya. Jangan stres. Contohnya dekat kita punya website PSS sediakan satu apa tu email untuk dia bertanya dan pelajar boleh tanya apa saja dari rumah selain masuk selain dia tanya guru tingkatan tu dia guna guna Frog VLE lah tetapi ini untuk PSS. So Eh matilah saya nak jawab semua soalan tu Kita berkolaborate dengan siapa? Penetia, penitia, Yes Kalau soalan tu bahasa Kalau Inggeris, orang Inggeris akan jawab Kalau kalau bahasa, kalau bahasa orang Sain lah akan bantu jawab Dan respon itu dengan segera So pelajar boleh email dari rumah Dan dia boleh dapat jawapan tu terus Nampak tak? Tak payah pergi pusat sumber tetapi proses itu berlaku pencarian maklumat dan juga berkomunikasi. Okey. So ini yang kedua, kolaborasi. Kita cakap nanti inilah kemahiran kolaborasi. Apa itu kolaborasi? Saya tanya pelajar-pelajar saya. Kalau dia buat dalam kumpulan tu berkolaborasilah. Ha. Masa bila kalau kita bagi kerja, lepas tu dia belajar-belajar tu, pusing belakang buat kumpulan, itu berkolaborasi. Adakah itu yang kita nak? So, kita kena fahamkan what is the kolaborasi please. Ya. Yeah. So, kat sini ni kalau boleh kita ya, yeah, kita sebagai GPM buat jambatan. Buat per, apa orang kata kerjasama dengan ataupun kita kata bincang dengan agensi contoh lah pusat kesihatan. Ya, yeah, pusat kesihatan. Mungkin dia ada laman web dan dia mungkin ada satu ruangan untuk education punya slot education bridge slot. So kita jumpa dengan dia. So kita sama ada kita nak bawa tokoh tu ke dalam sekolah kita, ataupun kita uh, uh, minta kebenaran yang pelajar kita boleh download bahan-bahan yang ada dalam website dia. Tapi kita lah yang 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 kena berusaha GPM buat. Apa, kolaborasi dengan agensi-agensi ataupun tokoh-tokoh luar, maksudnya kita buat jambatan dan kita maklumkan kepada cikgu-cikgu ok pusat uh, uh, apa tu, sorry uh, klinik ada sediakan contoh-contoh penyakit jantung lah apa dan sebagainya, so boleh digunakan untuk kesihatan, uh, subjek uh, sains dan mungkin subjek bahasa Melayu yeah. so I think boleh eh? boleh dijalankan Uh, apa tu boleh dicapai kolaborasi ini uh, nanti pelajar pelajar mungkin uh, uh, mungkin kalau misalnya kalau misal, uh, di klinik tu dibenarkan pelajar boleh pergi ke klinik uh, uh, jumpa dengan pegawai yang kita dah memang dah berkolaborasi tadi dia mungkin buat interview soal jawab dan sebagainya so itulah yang kita nak dalam persekitaran pendidikan abad 21 okey so kita bantu Bukan kita buat, kita bantu. Kita buat jambatan tu dulu. Okey. Kemudian pemikiran kritis dan kritis. Pemikiran kritis ni ya. So macam mana kita nak latih budak berpikiran kritis? Of course, kita punya approach dalam PNP. Cikgu kalau mengajar pakai uh, secara ceramah macam saya sekarang, memang tak boleh dapat kritis dan pemikiran kritis. Mesti kita gunakan problem based learning ke project based learning supaya pelajar itu nak cari maklumat to solve the problem. So macam mana? Cikgu-cikgu tu kita bantu buat pendedahan. Buat bukan what is PBL, problem based learning, tetapi how. Kita dah sekarang bukan bukan level what is tau. Is how and why. Why you pilih tu? You kena tahu how and why macam tu. Nak aplikasi eh uh, apa tu? konteks yang kita nak tu so bukan lagi what is kalau buat kalau buat is masuk sini keluar sini keluar habis dah tanya tetapi how so kita kena buat kumpulan-kumpulan kecil untuk nak buat uh, bengkel tentang PBL ataupun project based learning and katakanlah macam ni simple lah katakanlah sekolah tu tak ada internet kita boleh buat offline Kita downloadkan dia punya maklumat-maklumat yang berkaitan dengan uh, Problem based learning tadi Kita letakkan dengan PSS Letak dalam satu folder So pelajar akan access dekat situ Secara offline Boleh so, Soalnya nak ataupun tak nak ya. Tapi itu kena duduk Kena fikir macam mana nak diterjemahkan dalam uh, Bentuk pemikiran kritis tadi tu macam mana skill itu nak dicapai. Okey. Seterusnya ialah kreatif dan inovatif. So ini pun sama, kita perlu pendedahan dan juga uh, satu kita kena waktu PSS yang fleksibel. Saya pernah pergi melawat dekat satu sekolah dekat sekolah Seri Putih yang Johor. Sekolah boarding school, sekolah asrama penuh. dah lah pelajar tu pandai, memang pandai pun. PSSnya buat buka sampai 9 malam. Cikgu-nya? Uh, ya, ya, kat situ Tapi dia ada, ada tukar, bertukar-tukar lah Bertukar-tukar You bayangkan, dah lah budak pandai Tetapi dia buat macam tu lagi Lagilah pandai Okay, okay nak cakap Dia sekolah berasrama Baik, ada tak sekolah-sekolah yang di, di, di luar Yang bukan asrama penuh Tetapi asrama harian Ada Tetapi sanggup tak dia nak buat macam tu Ya, yeah? Saya tak suruh tuan-tuan buat yang tiba-tiba nanti mengamuk dengan guru besar. Kita nak sampai sembilan malam apa semuanya. Macam mana saya tak sempat lah nak jadi Ah, sempat. tak, saya ni bagi contoh. Ya. Yeah. Dan nak bercakap, dia buatkan satu bilik kaca untuk nak buat reka cipta. Dalam tu ada sepuluh biji komputer yang dindingnya kaca. Maksudnya pelajar tu boleh buat kat situ yang cikgu boleh mantau dari luar daripada luar aja tengok. Maksudnya tak ada berlaku dia nak download apa ke dan macam Maksudnya sendiri aja. Hebatnya, ya. Dahlah pelajar hebat. Ya. Approach yang digunakan juga hebat. Baik. So ke arah kecemerlangan, ya. Ke arah kecemerlangan GPM ni nak pengetahuan. Saya rasa memang 99% tuan-tuan ada pengetahuan. Kemahiran memang Hebat tuan-tuan, tadi saya dah tengok ya, dia punya research. Hebat. Pengalaman, ya ada. Cuma adalah satu dua orang yang baru dua tahun. Tak apa, tapi ada juga pengalaman. Tetapi untuk nak cemerlang, kita perlu ada extra, extra ordinary. So what is the extra? Perlu ada jiwa. Jiwa tuan-tuan. Kenapa? Ya. GPM perlu ada jiwa nak ke arah PSS cemerlang. Eh, Jiwa positif, suka, minat, rela hati Rela hati, minat itu kena ada Tak ada susah Susah Tadi pula dengar kata tak ada pula perjawatan lah apa. Aduh Saya pun dah Alamak Saya baru nak Apa tadi Nak meniaga Tengok alamak Tapi insya Allah kot Mesti ada sesuatu yang Yang di sebaliknya yang memberikan istimewa kita Ya Jiwa Ada jiwa Tapi jangan jiwa kacau Jangan jiwa kacau Sekarang ni sikit-sikit kacau nak terjun eh? Sikit-sikit kacau ha, Tolong eh? So Kalau kita minat Tak apa kita jangan cemerlang macam sekolah A eh, Tak apa kita cemerlang cara kita Yang penting kita buat Kita ada jiwa tu okay? InsyaAllah okay? So sebagai GPM kita perlu ada Kita kena belajar Watch the persekitaran Next, Kita punya audien kita, kita punya pengguna kita dekat sekolah. Cikgu tu macam mana style dia? Ya, style yang macam-macam style, ya. Nak pujuk orang ni kena tahu, ya. Kemudian yang kedua, yang ketiganya, hubungan kena bagus dengan pentadbir dan juga guru-guru. Kalau tuan-tuan pun tak tak ada hubungan yang bagus dengan guru-guru, susah. Kita nak buka restoran, kita bermasam muka dengan orang Orang datang Termasam je Itu datang kan bawa budak lah tu Lepas tu saya pasipah lah tu Lepas tu tak kemas Geram je saya tengok ha. Nampak? So So Itu tu yang Nak kontrol ayu tu Kita kena kontrol ayu kena, kena senyum ya, Kena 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 ada hubungan baik antara cikgu, cikgu, cikgu. Sebab apa? Sebab kita kita bisnes kan. Kalau kalau cara kita sekali je orang datang huh, Keret baru GPM Dah macam tu style dia Baru GPM, belum fikir gitu ha. Huh. So kita bisnes, so, sekali je lah orang datang Ingat tuan-tuan Kita bisnes sebenarnya dia, Tapi bisnes kita ialah bisnes dalam segi penggunaan maklumat okay? So apakah kecekapan tambahan yang perlu ada? ok kecekapan tambahan baik kita cekap dalam mempromosikan bahan tentang apa tentang apa yang ada tuan-tuan macam mana uh, doktor sekolah saya dah 5 tahun tak beli buku tak apalah kita hari ni kita ambil sinopsis satu buku tentang masakan Pastu edah dekat bilik guru. Eh ada eh buku ni kat sekolah? Ada. Eh tentang apa-apa saja maklumat yang kita boleh edah kat dalam bilik guru ataupun dalam kelas. Maklumkan. Ini saya tanya pelajar saya. Eh uh, awak Huh? ambil lah Edward TV. Huh? ambil bahan dari Edward TV. Edward TV tu apa? Okay. nanti saya cerita Edward TV. Banyak benda nak cerita Edward TV. Okay. Maklumkan benda yang baru. Tak kisahlah apa yang ada. Majalah ke apa ke maklumkan. So maklum tadi bukan nak tunggu perhimpunan hari Isnin. Maklum tadi tu saya kata ke mana-mana ya papan kenyataan dekat frog vle dekat dashboard dia dekat dekat uh, bilik guru dekat kelas okey kemudian contohnya lagi satu ya penggunaan alat atau bahan ya macam mana orang kata ini penggunaan alat bahan ataupun uh, kaedah mengajar pun boleh juga okey so kita kena beraksi sebagai promotor macam mana promotor kejar kejar pelanggan Kak, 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 minyak wangi kak, kak, ini wangi kak. Kak, kak, kak. So, why not cikgu? Uh, cikgu, cikgu buku baru. Cikgu, cikgu, cikgu buku baru. Boleh. Bukan tak boleh. Tapi macam, eh, aku pakai vok-vok nak macam tu. Eh, tidaklah kan. Tetapi taklah macam tu. Maksudnya, kita kena kejar pelanggan. Sebab we have business. Ya? Bis Orang kalau tak pinjam bahan Maksudnya bisnes tu tak laku Sendu, sendu I kena, kena in dengan perkataan ni Walaupun dah 50 lebih ni kena in juga Okay So verbal Secara verbal ataupun Bertulis email Email kalau rasa malu sangat Email kita ada ini ini kepada Cikgu-cikgu dekat sekolah Grup whatsapp Grup telegram That is the way you promote Edaran mesti Berterusan ada jangan sekali je awal tahun je. Waktu tak ada lah. Okey. Berterusan istiqomah me me menyebarkan maklumat tu. Okey. So seterusnya ya, ini. Ada yang kata tak pernah dengar CDRI itu apa? Saya pergi menyelia pelajar, ya. Minta maaf lah, saya tak mahu sebut sekolah mana, sekolah mana. Tapi mungkin tak kat sinilah, bukan di sini, ya pergi ke sekolah tu saya rasa Tuan BTP mungkin saya Cik Azlan ke siapa yang yang terlibat dengan ni saya dulu pun terlibat juga pembinaan courseware ni uh, dengan uh, dengan siapa ya, puan uh, yang sekarang dekat ni uh, uh, saya tak ingat siapa nama dia uh, yang perempuan uh, ha ha okey so buat CD ni siang malam Berjuta-juta kita habis tak tahulah berapa berapa saya datang aja makan kat, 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 kat hotel buat. Nanti crash baiki balik. Zaman tu saya buat. Ya. Bila saya pergi menyelia dekat sekolah jadi ni. Macam puan tadi lah dia kata daripada Sarawak bawa naik TUDM. Saya benda tu label BTP ada lagi. Kat kotak buat sendal pintu. Bayangkan tuan-tuan. Tak diguna. Saya tanya dengan pelajar saya ya Saya nak bercakap dengan siapa Sebab saya punya sasaran pelajar-pelajar saya Pelajar yang master lah Pelajar yang first degree ni tak tahu benda pun Yang master, yang yang cikgu-cikgu datang sama master ni Dia kata Doktor, syllabus dah baru Okey, saya terima syllabus baru Contohnya PPSMI ya, Syllabus baru Saya nak tanya tuan-tuan Sistem penghazaman Dulu ya sistem pengazaman uh, dia, dia, ada apa organ-organ yang terlibat sebut satu cikgu saya pun lupa ha, mulut ke sekarang dah bukan mulut masih kan ya tak kisahlah itu diajar tingkat dan satu atau tingkat dan dua tetapi the video kita boleh ambil guna dan itulah tugas kita sebagai GPM untuk mempermudahkan Cikgu, cikgu, cikgu jangan risau cikgu Bahan kita dah ada Kita boleh pakai yang ni Contoh cikgu ya Kita ni Orang cakap uh, uh, Takut kalau dengar Apa tu uh, Transformasi digital ni takut Semua benda tak ada Tak apa cikgu Tak ada benda betul kita pun boleh buat bertransformasi No hal okay? Contohnya Kita nak sambut berde Nak buat, nak beli kek tak ada duit yang ada pisang lembik je Buat kek pisang Letak lilin Tio Boleh tak? Boleh Rius guna apa yang ada Itulah Mana ada bahan yang sebiji Apa yang kita nak Memang tak ada Kita nak CD yang kita dapat tu Memang sama sama dengan kehendak kita Memang tak ada So guna pakai apa yang ada Sebab kos pembang pembuatan sangat-sangat mahal ya kita dah waste banyak duit di situ so reuse balik eduweb tv doktor tempat saya tak ada internet masa saya masa apa masa saya uh, masa saya buat research dulu tentang eduweb tv saya telefon ada cikgu daripada utara uh, uh, puan boleh tak jangan buat kajian sekolah saya kenapa sekolah saya tak terima lagi eduweb tv dia ingat Edward TV tu macam TV apa Astro tu. So nampak tak kesedaran itu tak sampai ke mana. So maksudnya Edward TV ni ya, memanglah online dia berat. Apa yang kita boleh buat tuan-tuan? Dekat rumah tu kita kita ada data kan? Kita download sambil goreng ikan, sambil basuh baju, habis satu. Download, download, download. Mungkin bukan kita semua yang buat Kita outsourcelah kepada Panitia Panitia download dan kita letak dalam Folder-folder dan kita buat satu Sinopsis supaya cikgu Boleh pakai, murid boleh pakai Ini bila Dah frog VLE, Edward TV tak nak tengok Dia dua benda yang berbeza Saya tanya tuan-tuan, ada apa? Memanglah tak banyak dalam tu Tapi kalau setakat nak Mengajar verb ataupun nak mengajar kata kerja kita minta pelajar tu tengok berita betul petayang we awak download siap-siap letak dalam uh, PowerPoint PowerPoint kemudian tayangkan saya nak kumpulan ini senaraikan kata kerja ini kata sifat ini kata nama kita duduk jam-jam curi-curi update Facebook contoh jangan buat macam tu So maksud dia tak payahlah kita popet popet lah kelas. Kata kerja ialah eh, ini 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 ini. Dia bahan dah ada. Ini sanggup pergi fotostat minta budak garis. Allah, itu dah zaman dulu. Pak tayang aja berita and then senaraikan. So kita kena fikir di luar kotak. Ya, kan? takut pula tanya kotaknya mana. Ya. Okey. Cuba tengok saya bukan nak kata dia Tapi cara dia mempromosi So tuan-tuan saya nak macam tu juga This is kecekapan yang perlu ada Promosi itu bukan secara macam ni Handsome macam macam ni Macam maksudnya tuan-tuan beritahu Tetapi walk the talk eh, Cakap lah apalah Cara macam mana nak mempromosi bahan tu Jangan satu cara Ada banyak cara Fikir macam mana cara nak, nak Tapi kita kena tengok Uh, apa tu pengguna kita cikgu-cikgu sekolah kita style dia macam mana okey okey so GPM kena tahu tak semua orang boleh menerima dalam satu masa contoh ya yeah. eh apa-apa pembaharuan tak boleh terima dalam satu masa walaupun ada berkeliling arahan kita sendiri pun Ya. Kadang-kadang ada orang orang dah pakai shawl. Ya. Orang tak nak, ada orang tak nak pakai shawl. Kenapa? Muka saya bulat. Nak tunggu lonjong bila nak lonjong. So masuk dia. Masuk dia itulah. Ya? Tak sama. Ada orang, "Hei, lantaklah muka aku bulat ke apa aku lilit juga." Ya. Ni lofa kita ni lofa. Ariani kita Ariani. Ah ha, itu orang yang risk taker. Tak masalah orang kata aku lawa ke tak lawa aku pakai juga So dekat sekolah tak semua yang macam tu ya? Ada pelbagai cara So tuan-tuan kena tengok dan macam mana approach itu dipilih berdasarkan uh, uh, warga sekolah tersebut So yang kedua ni kita kena uh, tambah bilangan penerima Penerima ni maksudnya pengguna PSS ke pengguna Frog VLE ke pengguna apa-apa Okey, secara formal berkala. Okey. Mengikut Penitia. Saya tanya dengan pelajar saya. Ada ke kamu diberi pendahan? Ada kita dalam ladap. Ladap berapa kali ya tuan? Tujuh kali ya, minima. Ya. So, okay, dalam ladap, saya tanya dalam ladap. Dalam ladap siapa yang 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 ada dalam tu? Dalam satu pendedahan Semualah cikgu Okey Good Buat ladap Tapi Katakanlah saya yang bagi top. Saya, cikgu sign. Saya akan memberi semua contoh-contoh dalam sains Stres tak cikgu matematik? Kau sign bolehlah. Semua boleh. Video ni ada. Kalau kau hebat, buatlah uh, yang matematik. That's why saya kata mengikut penetia ataupun mata pelajaran. Supaya hanya mereka je yang tahu keperluan dalam konteks mata pelajaran tersebut. Bukan asal buat. Okay? So... Kena ingat tuan-tuan. So itu yang saya kata tadi. Uh, uh, kita pujuk, itu pujuk secara formal lah maksudnya. Okay? Uh, mengikut mata pelajaran ataupun tingkatan. Yeah? Kalau kita buat satu, satu, cemua satu cikgu, memang susah. Okay? Yeah? Cikgu sejarah rasa macam stresnya lah. Tak ada video, video apa lah aku sejarah nak mengajar. Okay? Okay? Dan kalau yang tak formal, kita boleh buat klinik penggunaan. Okey, klinik penggunaan. Maksudnya cikgu kita pujuk datang ke PSS bila-bila masa. Nak guna apa kita bantu. Oh, saya, macam tu. Kemudian ganjaran dan juga surat penghargaan. Tuan-tuan, ya kita pujuk orang, ya. Kena manis mulut. Bagilah ganjaran ataupun surat penghargaan. Contohlah kita tahu cikgu tu dia buat flip classroom hebat. Why don't kita buat satu penghargaan kita mungkin daripada PSS, mungkin up sikit daripada pentadbir, tak kisah. Ya. Maksudnya dia dihargai. Sebab apa? Kalau kita lihat, selalu penghargaan yang diterima untuk siapa? Siapa yang contohnya yang mengajar tahun 5, yang mengajar tahun 6, mereka itu yang dihargai sebab dapat A, pelajarnya dapat A. Seolah-olah yang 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 mengajar tahun 1, tahun 2 tu macam tak menyumbang apa-apa. So mungkin kita bantu dari aspek mem, apa, memotivasikan diri. Ya. Saya dulu ya, dekat sekolah bila berselisih dengan pentadbir ataupun ni oh cantiklah Bruce oh hari tu kembang semacam hari ni cantik seronok pagi-pagi orang memberi penghargaan pasal cantik Bruce je bukan cantik orangnya Bruce Bruce ha. seronok seronok masuk dekat universiti kau pakai apa pun tak kisah. Stress. Pakai cantik ke tak pakai cantik ke, tak jumpa orang pun. Datang tahu dunia dunia saya, masih nak balik ke sekolah. Sebab itu tuan-tuan bersyukurlah dekat sekolah. Ya, bersyukur. Ya dekat universiti, tak ada yang takut ada jangan rakam ya nanti rakam saya. <laughs> dekat universiti culture dia lain. Ya. Kita datang sekolah, kita datang kerja. Swap masuk bilik Semua berurusan dalam Email, pigeonhole Tak jumpa orang So dari mana nak dapat motivasi tu So tuan-tuan dekat sekolah Ada kawan ada. So bagilah motivasi. Kalau pentadbir tak bagi motivasi, asyik motivasi sangat semua selalu pun nanti apa ganjaran semua jadi macam tak berharga kan? So kita kita on, uh, dari, dari aspek PSS mungkin ada sudut yang kita boleh bagi uh, surat yang ataupun ganjaran ala A4 je pun, lah itu, buat seronok-seronok. Okey. So ini adalah contoh ya yang uh, penggunaan Eduwat TV ya setelah 8 tahun di pelaksanaan ni, ya, kita tengok 71 masih rendah. Ini tahun 2016, ya. Kajian 2016. Okey. Dan saya buat tahun 2017 tahun kemudian pun sama juga, ya. Uh, masih uh, yang kerap tu sikit aja kerap guna, ya. So saya rasa apa? Uh, perlu dia lihat, -lihat semula. Ya, kenapa dia tak guna? Sama ada tak suka, sama ada tak tahu ataupun Hmm, dia rasa susah-susah ya maksudnya sukar nak download dan sebagainya okey baik dulu saya teringat bila cakap tentang promosi saya teringat arwah mak saya ya dia uh, sakit lutut duduklah dekat wheelchair ya dia dia maksudnya katil dia wheelchair dia dia bukan tak boleh jalan boleh berjalan tapi dia uh, limited lah dengan TV pada masa tu saya baru balik daripada Uh, uh, Itali ya yeah, saya ada conference kat Itali so berbual balik tu berbual-bual lah dengan dia pasal makanan pasal pasal budaya pasal badan-badan mereka saya cakap dia orang makan cheese lah apa semua badan besar-besar so dia kata dia suruh saya uh, dia kata ani pergilah ke London nak buat apa mak ke London dia kata nak buat apa mak ke London bukan ada seminar ke sana kat sana boleh kurus weh hey, mana mak tahu Iya kat London boleh kurus rupanya dia tengok kat England London weight management. Maksud dia apa? Maksud dia mak saya tu yang umur dah 80 lebih kalau keep on repeating benda yang sama promosi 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 dia pun tahu apa benda London weight management ni. Boleh kurus rupanya. So macam itulah tuan-tuan. Eh yeah? uh, GPM berkenan kena keep on berulang-ulang berterusan mempromosi, mempromosi, mempromosi sampai dia tahu, sampai dia rimas apa benda sebenarnya uh, uh, Edward uh, TV, CDRI ataupun mungkin PAK21 ataupun uh, orang kata blended learning dan sebagainya okay? itulah orang kata uh, media sosial ataupun kita kata promosi yang hebat menyebabkan kita tertarik kita pun sama kan tuan-tuan kalau letak kat iklan tu ya, Instagram tak cakap siapa, cakap saya. Saya memang perempuan tulin, mudah sangat terpengaruh. Okay, so saya rasa kita pun boleh guna approach yang itu dalam uh, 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 pengurusan PSS kita. Okay, yang, yang seterusnya ialah show off. Sekarang ni memang dah style show off. Tunjuk, pamer, tell and show. Contohnya lah sendiri pun kadang-kadang kita mungkin tak mampu nak uh, tunjuk, oh saya buat flip classroom, taklah. mungkin kita tahu kawan buat, kita snap dan kita masuk dalam grup telegram war-war kan, supaya benda ini jadi uh, semua orang tahu uh, penghargaan ataupun post dekat dalam bukanlah kita letak gambar-gambar ini hanya setahun sekali nak buat bulletin, tak perlulah bulletin-bulletin lah, tetapi yang kalau kawan-kawan buat tu tunjukkan, kita tahu So GPM kena menjadi pengguna yang tegar. Sebab eh dia kena mendahului kepada kawan-kawan dekat sekolah. Mesti sebab kita adalah innovator. Ya? Ataupun tak innovator pun kita kena jadi early adopter dan kita bukannya late majority. Maksudnya kita kena orang yang awal. Walaupun kita tak bawa pembaharuan, pembaharuan itu telah ditetapkan oleh KPM, tetapi kita kena jadi pengguna yang awal. Okey? So kita ada media untuk uh, uh, nak show off tadi, ya? uh, mungkin mula-mula jam -mula poyo uh, nak tunjuk apa semua, tapi dah lama dah jadi budaya, so tak ada masalah sharing. Kalau kita lihat dalam Edweb tv pun uh, ada satu uh, saluran yang menunjukkan macam mana guru cemerlang itu buat, so that is sharing. So kita buat kecil-kecilan dekat sekolah, okey So yang ketiga ialah kena bersifat suka cabaran ya suka cabaran. Kita kena bersifat inovator. Suka cabaran, suka kelainan, suka uh, tak takut risiko. Ini kena ada dalam diri kita. Kena ada. Ya, kalau tak ada kita boleh develop. Ya, kita boleh develop sikit-sikit. Suka uh, suka kelainan, ya. Mungkin maksudnya setiap tahun tu ada kelainan macam mana kita nak buat aktiviti dalam PSS contohnya. Okey. Uh, so aktif cari maklumat dan sentiasa mencuba idea-idea yang baru okey dan kita kena melihat peluang-peluang ini dari dalam sekolah dan luar PSS di luar sekolah ya yeah. itu yang kita nak ya yeah. itu yang tak boleh dapat daripada knowledge tetapi kita boleh fikir uh, dan boleh di, boleh difikirkan kreativiti itu boleh difikirkan okey so kita tak naklah ya yeah apa ni doktor ni asyik Edward TV je. So ini data yang saya ada. So maksudnya dekat sini ni kita tak nak kita pun sama lebih kurang dengan cikgu biasa. Ya? Lebih kurang cikgu biasa. Ya? semua tahapnya rendah. Tak mau. Kita kalau boleh kita yang lebih excellent daripada mereka dari aspek penggunaan bahan dan sebagainya. Okey. So yang ketiga yang kelima iaitu cekap dalam urusan berkolaborasi. Ya? So GPM perlu ada idea bagaimana nak bekerjasama dengan agensi-agensi luar Itu macam saya cakap tadi Sebab kita yang kena bina jambatan itu Supaya cikgu boleh menambil manfaat tersebut Kita dah buat kolaborasi dan kita warwarkan kepada cikgu ya? Apa agensi-agensi Tapi mungkin kita seorang memang tak boleh buat Kita kena sit dalam apa tu jatuh kuasa dan kita mungkin agih-agihkan but the idea is from GPM sepatutnya kita kena fikir ya yeah? kita mastermind ya yeah? kemudian kalau dah buat kolaborasi tu buatlah surat penghargaan kepada agensi tersebut ya yeah? supaya adalah orang kata uh, kesepakatan dan perkongsian itu berlaku okey dan seterusnya kreatif dalam menterjemahkan aspirasi pendidikan kepada warga sekolah, sekolah. Kita ni yang susah ni ialah nak menterjemahkan itu. Ya, menterjemahkan tu dalam bentuk yang boleh diukur. Ya, bukan setakat saya kata tadi. Kita dah sekarang bukan level what is tetapi how. Move kepada how. Sampai bila kita nak what is what is what is pro VLE, what is, is aduat TV, what is pkl satu tak kita lem, penat. Kita kena how. And why you choose uh, flip classroom? Mesti ada sebab contohnya lah, okay? Okay. Dan ingat ya, untuk nak apa? Menerjemahkan kita sebagai GPM perlu sentiasa ada sifat pembelajaran sepanjang hayat. Kena belajar, kena tahu. Yang sekarang internet banyak. Eh? Yeah. Kalau tak tahu ataupun mungkin kita duduk dengan kawan-kawan kita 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 fahamkan apa sebenarnya yang dia nak, okay? dan adakah maklumat ini boleh membantu kawan-kawan yang lain contohnya okey dan we have to flexible cikgu kita kena flexible jangan straight sangat straight sangat pun susah ya yeah? susah sebab kita kita berurusan dengan pengguna kita berurusan dengan uh, uh, ya yeah, pengguna so kalau kita kita garang kita straight pengguna akan lari orang kata kita main tarik main layang-layang Ya, kalau misalan dia jauh kita tarik, dah dekat kita jangan kacau dia. Contohnya, okay, positive and flexible. Okay, dan satu lagi ialah tuan-tuan kena mengamalkan ni. Ada kecekapan dalam membuat refleksi, konsisten. Ini nak buat kajian tindakan bila ada arahan PPD baru buat. Tak, kita buat sendiri kecil-kecilan je. Ya, kecil-kecilan. Maksudnya kita tahu untuk kita tak payahlah Uh, arahan daripada pihak sekolah tak mau kita sendiri aja okey kemudian kita rancang apa untuk penambahbaikan okey dan uh, dan kita jalankan kajian tindakan tersebut okey uh, dokumentasikan supaya ada evidence sebagai bukti yang kita kenapa sebelumnya a lepas tu dia dah bergerak kepada a plus contohnya okey dan kalau kita tak tak menjadi juga of course kita kena kepusingan seterusnya itu adalah nature of action research maksudnya kalau kita langkah pertama inilah cara nak mengatasi penggunaan cikgu-cikgu ke PSS tetapi tak berjaya so kita go to the next round apa pendekatan yang seterusnya so jangan putus asa untuk uh, terus apa memujuk rakan-rakan kita untuk memaksimakan penggunaan PSS dalam uh, pendidikan kita, uh, pengajaran dan pembelajaran Ingat tuan-tuan, kecemerlangan PSS mestinya bermula daripada kita sebagai GPM. Walaupun ada sokongan yang hebat daripada pentadbir, walaupun ada sokongan khidmat bantu oleh PKG, walaupun diberi sokongan daripada PPD, BTPN dan BSTP. Tapi kalau kita dalam tidak menerajui, tidak ada unsur kepimpinan ke arah PSS, sure kita tak akan kita mungkin gagal tu tidaklah tapi lambatlah kita punya kelok kejayaan itu. Okey. So, PSS cemerlang ya, kita kena sekarang ni nak kata PSS cemerlang pastikan PSS itu kita boleh memenuhi keperluan persekitaran pembelajaran abad 21. Itu kena ingat. Ya. So, inilah peranan kita GPM sebagai uh, peneraju PSS untuk nak movekan PSS itu supaya melengkapkan dalam uh, uh, apa uh, pendidikan abad 21. Okey, sebagai pemangkin kecemerlangan PSS, tindakan GPM perlu kepada tindakan yang boleh diukur dan boleh dilihat. Satu setengah. Okey, sampai pukul berapa ni? Satu. Ah, ada satu dah. Okey. Saya saya <laughs> Tutup sikit ni okey eh uh, seterusnya pastinya ada cabaran pastinya ada cabaran okey saya rasa cabaran dari segi fizikal ni memang tak mampu kita nak kita nak nak nak, nak overcome ya yeah. sebab ini melibatkan kos dan sebagainya cikgu jangan kecewa kita tak boleh menyumbang ke apa tidak boleh orang kata uh, apa bukan kata menyumbang kita kata tak boleh bergerak ataupun ke arah PSS abad 21. Okey, fizikal kita memang tak mampu nak sediakan contohnya di luar kemampuan kita. Okey, itu biar pentadbir dengan pihak-pihak uh, atasan. Okey. Teknologi pun sama. Dah tak ada komputer nak macam mana kan? Tak apa. Tetapi ada cara lain, ya. Kalau kita ingat balik tadi yang ke-10 tadi, peranan yang ke-10 tadi kita boleh bantu mereka dalam untuk pendidikan abad 21. Ya, walaupun tak ada fizikal yang hebat. Contohnya untuk pembelajaran ber, berpusatkan murid. Kita boleh guna model flip classroom. Okey. Bila saya tanya cikgu-cikgu dekat sekolah. Eh sorry, dekat universiti tu, cikgu-cikgu. Ini cikgu-cikgu ya, bukan pelajar. Ya, saya tanya, what is pendidikan abad 21? Dicakap apa? Setting classroom lagi? Apa? Uh, traffic light. Lagi? Apa uh, parking lot? Saya tanya tuan-tuan, uh, puan-puan, cikgu-cikgu semua. Okey? Adakah setting classroom itu dah menggambarkan, dah dah mengatakan kita mengajar menggunakan PAK21? Tak kalau kita masih juga teacher centered. Kita mengajar bla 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 bla. Lepas tu lagi 10 minit buat aktiviti kumpulan Lepas tu kita pun buat parking lot Adakah itu dah guna PAK 21? Tak Adakah dengan apa beza angkat tangan dengan traffic light? Saya tanya, adakah itu juga melambangkan PAK 21? Maaf ya, saya tak t -t tidak tidak apa orang kata nak di, nak menidakkan itu. Itu boleh tapi itu kosmetik. Macam mana nak orang kata uh, mencantikkan PAK 21. Tapi sebenarnya is student centered. Pernah tak tuan-tuan buat bagi dia homework dulu siap-siap? Nota-nota tu termasuk teks, audio, video, animasi, uh, letak dekat dalam Frog VLE. Uh, dia punya uh, dia punya lembaran kerja, cakap dengan pelajar buat untuk minggu depan ini benda ni buat belajar dulu sampai dekat sekolah, ya, sampai dekat sekolah? Macam ni. Sampai dekat sekolah? Mereka terus buat dalam kumpulan dan bentang cikgu tak payah ajar kenapa sebab mereka dah ada knowledge pengetahuan sedia adanya Semua lebih kurang sama tetapi kita nanti buatlah dia punya pengukuhan so ini ya kalau kita buat free custom ini kelebihan dia, ya so macam mana cik uh, PSS boleh bantu guru uh, GPM ni boleh oh sorry buat bengkel okey bengkel okey ini yang muridnya ini murid Ya. Yeah. So, ingat tuan-tuan, walaupun tak ada fizikal ataupun teknologi, kita still boleh bantu a uh, orang kata meningkat, meningkatkan kecemerlangan PSS melalui pedagogi dalam pedagogi uh, yang diamalkan di sekolah tersebut. Okey, saya rasa kejap. Uh. Okey, saya saya skip je ni, tak apa. Ini. Ya. Yeah maksudnya aras pengetahuan guru ni bukan lagi setakat uh, tahu tetapi boleh menganalisis, menilai dan mencipta. Maksudnya kita pun kena kebat juga, bukan kebal lagi. Ya, ada kemahiran fikir aras tinggi. So kita punya skill tu ya. Okey, saya saya rasa tak ada apa ni. Saya boleh skip. Okey. So kecemerlangan perlu ada transformasi jiwa dan minda. Okey. So Mengurus PSS tanpa jiwa macam Pizza tanpa topping Lapar ni Okay So Banyak kelok kepenarik Kelok tumbuh pohon ku ini Dan elok bawalah balik Dan tak elok tinggallah di sini Bunga dedap di atas para anak dusun Pasang pelita Kalau silap tutur bahasa Cemari disusun Maaf dipinta Sekian terima kasih Assalamualaikum